berada di Kelantan Kitchen. Hari ni kita makan macam-macam ni. Kita nak tengok crowd belakang ni. Sampai dah busy juga. Antara yang kita order hari ni adalah ni. Kita ada nasi kerabu, kambing bakar. Lepas tu kita ada ni nasi ala Kak Wok. Kita ada tebeng ni, tebeng yang curah-curah ni, nampak tak? Lepas tu kita ada kelapa mix, lychee campur dengan lemon. Kita ada